Assalamualaikum, salam sejahtera. Pada pagi ni hari Sabtu, kita akan cuba nasib di Tasik Bukit Merah, insyaAllah. Kita cari sebarau ke ataupun ikan haruan. Okey, insyaAllah. Jom kita tunggu nanti macam mana nasib kita. Alright, assalamualaikum. Strike yang pertama. Bravo. Ke depan tu. Double hook up. Mwah. Sabarlah, aku nak rekod. Okay. Bok macam ni sah. Macam kita ni besar cukup. Ada pecah tradisi. Ada pecah darah. Sudah pecah tulur. Tunggu dulu. Dua bok.